Hello, welcome guys. Selamat hari Ahad. Dan hari ni video saya biasa buat bagi dia lambat sikit pasal saya baru berehat semalam habis pukul 2 kita punya workshop, mini workshop Trading From Zero. Kali ni saya nak fokuskan topik kepada iaitu fear, ketakutan fear. Dan ikut kajian ni, fear ni adalah satu perkara yang memang kita tak boleh nak elakkan pasal kebanyakan orang tu memang fear. Fear tu maksudnya ialah dia fear challenge, dia fear untuk perubahan, dia fear takut benda ni jadi tak jadi, dia fear boleh kata hampir semua perkara lah. Kan? Dan menurutkan, menurut Tony Robbins juga ialah mengatakan ialah fear, psikologi lah khususnya, fear yang nombor satu ialah fear of losing, takut hilang benda sedia ada, takut dia buat satu baru hilang apa dia ada. So fear of losing. Sedangkan kalau kita nak sukses, kita nak berjaya tu, kita kena sanggup iaitu tinggalkan sacrifice . Ada benda yang kita kena tinggalkan sebenarnya kalau kita nak berjaya. Kita tak boleh bawa excess baggage, kita tak boleh bawa masalah lama kita. Kita juga kena faham juga kalau kita buat benda yang sama, kan, kita berfikir benda yang sama, kita rasa benda sama, harap result berbeza, tu gila lah kata Einstein . Dia kata ialah you doing the same thing again and again and hope for different result adalah insanity, satu kegilaan. Kegilaan apakah ini? Okay. So jadi dalam trading ni, dia bila kita sebut dalam fear tu, dalam trading ni obviously you faham . Fear dalam trading ni ialah fear of losing lah. Jadi takut nak cut loss, sayang nak cut loss contoh. Kan, fear of losing kan. Cuma problem datang fear of losing ni, dia datang juga ketamakan reward. Maksudnya lah dia hunger pada reward tu lebih tinggi. Dan untuk kajian hasil daripada iaitu pain and pleasure ni, pleasure tu maksudnya you get reward kan, sama ada reward secara fizikal ataupun reward secara mentally, iaitu kalau you dapat satu perasaan ataupun you dapat satu engagement ataupun dia panggil euphoria lah, euphoria maksudnya slide punya best, seronok, dopamine you fire up dan sebagainya, iaitu ini dinamakan sebagai contohnya dia punya best tu satu, dia panggil satu. Satu tu maksudnya ialah kalau kita letak measurement, maksudnya kita kata okay, berapa dia punya strong dia ataupun measurement kepada bestnya benda tu ialah katalah satu . Satu, bukan satu sampai sepuluh, bukan, maksudnya satu. Tapi kalau iaitu you dalam pain ataupun you macam loss kan, you dalam keadaan pain, dia kekuatan tu measurement dia dua. Dua, jadi maksudnya ialah iaitu you akan rasa lebih teruk kan daripada you rasa seronok. Macam tu. Itu ibarat dia, you faham kan maksudnya kan? Maksudnya ialah kita rasa best tu satu kan, tapi rasa rugi, loss tu dia je dua kali ganda, pertekanan tu dua kali ganda. Jadi kalau dia tengok tu power lah, maknanya benda yang loss ataupun benda yang risk, benda yang ni. Jadi itu yang membuatkan kita kadang-kadang kita tak boleh bertindak pasal kita terlalu fikirkan iaitu pain tu. Termasuk juga pain orang yang selalu full margin dan sebagainya. Dia memang seolah-olah kita nampak ialah dia sedang mengreward diri dia untuk dapat banyak, tapi pada hakikatnya dia sedang menghilangkan pain dia itu ialah sebab dia dah keep losing. So apa dia buat ialah dia cuba trading lagi banyak dan juga dengan risiko lebih tinggi, kerana ialah dia nak hilangkan ataupun nak temporarily iaitu tranquilize iaitu letak ubat penenang pada dia supaya dia boleh rasa seolah-olah dia berusaha dan juga pleasure. Okay. So jadi benda ni adalah benda kritikal guys, you kena faham. Jadi you kena identify nombor satu kan, apakah fear you sebenarnya? Apakah you punya ketakutan? Fear tu dia ada pelbagai lah, macam fear of losing, fear not good enough, fear never get it kan, juga fear takut orang pandang aku, fear ialah orang akan. So apakah fear you? So you kena identify. Pada saya lah, untuk video hari ni, khusus untuk hari ni, kita ponder sekejap, apakah you punya motive to action? Apakah motivation you? You kena ada clarity pada you punya motivation you. Dan motivation you dia berdasarkan dua perkara. Satu ialah berdasarkan adakah you buat apa you buatlah pasal you nak avoid pain, you nak away daripada pain, you dah tak larat dah pain you. Ataupun satu lagi ialah adakah you betul-betul inspire, you nak get more, you nak give more, you nak deliver more kan, you nak create more. Adakah macam tu? Ataupun you ada impian yang sangat strong. Jadi kalau you pandai kombinasikan di antara pain and pleasure ataupun motive to action, motivation ni, you akan understand ialah you akan dapat satu power. Okay, dan power tu iaitu datang daripada clarity apa? Clarity outcome yang you nak tu. Okay, you nak apa? Lagi jelas you dalam fikiran, you selalu tanya apa yang sebenarnya aku nak, kenapa aku nak kan, why aku nak, dan
macam mana aku nak dapatkan, selalu tanya soalan macam tu. Dan you juga clear cut dari segi ialah you ada, you penuh dengan clarity, you penuh dengan iaitu concise dan concrete, sangat strong benda tu, dan gunakan formula SMART kan, specific, apa tu, measurable kan, achievable, dan juga iaitu realistic dan juga timely ataupun time bound. You study buat tu SMART. Sebab really important, kita kena ada satu tools eh, kita kena ada satu kaedah supaya kita approach apa yang kita buat, iaitu kita boleh ada satu ialah data assessment, satu boleh collect data, lepas tu kita boleh assess data, dan nombor tiga juga ialah kita boleh taking action, dan empat adalah kita boleh measure balik what works, what didn't works, and how I can do differently. Okay, so benda ni adalah sangat important untuk you guys. So ponder hari Ahad ni kan, fikir sekejap apa Ahad ni, dan tulis dalam bentuk journaling, dalam bentuk iaitu free writing. You tulis dalam you punya iPad ke, dalam you punya phone ke, dalam you punya laptop ke, dalam buku ke, atas you punya kesesuaian, dan tuliskan. Sebab bila you tulis atas kertas, dia akan create clarity tu, iaitu minima 2 kali ganda. Dan bila you selalu buat, dia akan jadi 3 ganda. Selalu buat lagi, dia akan boleh jadi 10 ganda. So maksudnya salah satu tip juga untuk you clear cut, okay, apakah aku punya clarity, aku outcome yang aku nak, dan juga ialah macam mana aku nak atasi fear yang kita cakap topik kita 2 hari ni, iaitu you tuliskan, you tuliskan free writing. Dan you tulis, you jangan risau free writing tu mungkin tak ada idea peringkat awal, you just keep tulis. Sebab dia kena tips, kena keep things going, kena selalu buat benda tu supaya benda tu berjalan. Dan benda ni memang ambil masa, saya faham. Ada masa you tak buat journal, ada masa you tak buat you punya apa tu, free writing. Tetapi buat semaksimum mungkin. Macam saya akan force juga at least 2-3 ayat ke. Kadang-kadang kita dah penat sangat kan, ataupun pagi, tulis je lebih kurang. So sangat penting untuk you berfikir, sangat penting untuk you menakul, ataupun sangat penting untuk you buat planning sebenarnya dengan cara free writing. Alright, jumpa lagi, dan hopefully you faham apa saya sampaikan. Ingat 3 perkara. Satulah you kena ada clarity dari segi outcome you. Nombor 2 ialah fear apa. Dan yang juga tuliskan juga apakah you punya motivation you. Adakah you nak away motivation, maksudnya dari segi you nak elakkan pain, ataupun benda you dah tak larat lagi, ataupun satu lagi you looking forward untuk, iaitu you cari pleasure ataupun you dream satu benda yang inspiring, yang you juga nak jadi someone, ataupun you nak grow, ataupun nak bagi something. So kalau you dapat kahwinkan motivation ni antara pain and pleasure ni, you akan dapat momentum guys. Dan dengan cara langsung ialah you akan dapat knowledge yang sesuai. Okey, jumpa lagi, salam hormat dan all the best semua, dan selamat Ahad. Jangan lupa malam ni kita ada workshop guys, mini trading, mini workshop untuk trading, dan insyaAllah you akan faham. Dan malam ni kita aplikasi technical. Semalam it was a great day dengan you guys. Kita ada lebih kurang dalam rasanya hampir 170 semalam, dan hopefully dapat jumpa you malam ni, dan jumpa untuk workshop. Di mana workshop ni kita cover trading from zero, dan supaya kita boleh apply esok dalam market live. Sebab tak ada cara lain, kita buat live, kena real experience, hands on. Sebab satu benda you kena ikhlas, you perlukan mentor, you perlukan community untuk sentiasa disokong dan support untuk jaga sepanjang. Jumpa lagi dan salam hormat. All the best semua.